So barang yang kena ada ini, kalau ada paku lah atau skru yang tersangkut, kita boleh buka dengan skru tu. Lepas tu yang ni macam biasalah, cacing. Lepas tu dua alatan ni, lepas tu ni gam dia. Yang ni sabun. Kita nak tengok dekat mana bocor nanti. Jangan lupa tahu ada sabun supaya kita boleh tengok buih dia tang mana. Let's go. So saya nak tunjuk kat hampa tang mana bocor ini. So ni dah keras saja Uza dah pump. So let's go, kita check mana. Ya, kalau ada buih tu, itulah tempat bocornya. Ha, nampak ni, keluar buih. Ha. So inilah petanda dia. Betul kan? Kalau yang lain, dia just mengalir saja. Okay, kita dah dapat tahu tadi, satu je sini. Ya, let's go. Jom, jangan buang masa. Ini ada dawai ni. Kecil je padahal. Oh, kecil ni. So, cara dia, kita ambil batang ni, lepas tu ambil gam dia sikit. Lupa kena buka dulu. Okay, kita rata, Allah, kita ratakan. Okay, dah letak gam tu sini je. Tu kita cocok kat lubang tu. Motor dia arah jam tau katanya lah, sebab kita pun tak berapa mahir. Dalam sangat. Okay, lepas tu kita cabut. Kita ambil dia punya cacing. Ni kita panggil cacing. Sebab apa cacing? Wallahualam. Kalau pergi bengkel pun sebut cacing. Bang, tolong bang, tayar saya bocor. Tolong cacing kan. Nanti dia cek lah tang mana yang bocor. Susah buka punya masuk dia. Bukan senang lah. Ya, bismillah. Okay, dia akan bagi setengah-setengah macam ni. Setengah-setengah macam ni. Dan rapatkan kejap. So kita letak gam. No, nanti Ali atas picit. Okay, jom. Ni kita tarik lah pelan-pelan. Keluarkan dia. Okay, bismillah. Okay, lepas tu tarik pelan-pelan. Alhamdulillah.
atas. Apa cecak? Nampak bocor dia. Okay. Okay, cantik dah tak keluar buih. Syukur, terima kasih. So kita boleh gunting. Okay. Sampai itu saja. So kalau korang berminat dengan konten ni, korang like dan subscribe dan share. Terbaik, semoga bermanfaat untuk korang.